Sikap tekan belakang bersatu adalah yang paling dibimbangi berbanding prestasi Ismail Sabri Yaakob sebagai Perdana Menteri, tegas Fuad Sarkashi. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO itu berkata, ini berikutan UMNO memangnya parti yang memperjuangkan rakyat dan tidak akan bermain politik dalam kerajaan. Beliau berkata demikian ketika ditanya sama ada beliau risau tentang sentimen pengundi terhadap UMNO apabila pimpinan Ismail dilihat lebih kurang sama dengan kerajaan Muhyiddin Yassin berkaitan keluhan rakyat dalam isu pengurusan banjir, ekonomi, COVID-19 dan bantuan kerajaan. Puat menambah sikap tembelang bersatu lebih jelas selepas UMNO memutuskan tidak bekerjasama dengan Bersatu pada pilihan raya Negeri Melaka dan Johor. Beliau melihat Bersatu semakin sombong dan bimbang dengan keikhlasan parti itu dalam kerajaan dipimpin UMNO masa ini. Puat juga berkata BN mempunyai peluang menang 2/3 di Johor kerana mempunyai akar umbi yang kuat selain menambah tidak ada masalah atau timbul soal 2 darjat untuk beliau bertanding di DUN pada PRN Johor kali ini.